Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Harap-harap semua berada dalam keadaan yang sihat sejahtera lah eh. Okay, di video kali ni, simple je video hari ni. Seperti dalam tajuk, saya cuba satu barang. Saya dah beli barang online. So, benda ni, jom kita tengok apa dalam kotak ni. Okay guys, so saya ada beli satu barang daripada Shopee. Yang ini part original Vietnam. Okay, original Vietnam. So barangnya benda ni ramai orang takut dia, ramai yang saja suruh pakai standard balik lah. Saya tengok komen-komen kat Facebook dan sebagainya. Okay, so benda yang saya nak cuba ni adalah benda ni, cover filter yang transparent. Okay, cuma yang ini original daripada Vietnam. Apa yang saya tengok dekat Facebook ataupun dekat YouTube tu lain sikit daripada apa yang saya dapat. Okay, kita tengok bahagian depan dulu. Dia ada dua takuk ni. Yang saya rasa dua takuk ni untuk takat minyak hitam lah. Sepatutnya ada dekat bulat ni lah, dua ni. Okay, kedudukan dia lebih kurang macam ni. Okay, bulat yang kat dalam ni untuk minyak hitam masuk kat dalam tempat jernih ni lah. Okay, kita pusing bahagian belakang pula. So ada nampak tak satu lubang ni? So lubang ni yang masuk ke dalam filter lah. So agak besar lubang dia. Okay, yang ni daripada enjin, dia akan pergi kepada dua tempat. Satu yang lubang besar tu akan pergi kat filter, lubang kecil tu yang pergi kat sini lah. Sebab ketahanan cermin ni pecah tak pecah, saya akan cubalah. So sebab motor-motor lama, kalau korang tahu, biasanya dekat casing diorang akan ada kaca kecil untuk tengok minyak hitam. So bila saya berani cuba pun, sebab benda ni katanya original daripada Vietnam. Harga saya beli dekat Shopee RM48, dah siap dengan dia punya ring, dia punya oil seal. So saya berani lah nak cuba. Ada yang plastik RM20 tu saya tak berani nak cuba, sebab dia plastik kan. So yang ni memang dia punya material pun berat. So saya nak cubalah. Kalau benda ni ok, bolehlah saya recommend kat korang untuk pakai. Ok, kat mana saya beli ni, nanti saya bagi link dekat description dia punya Shopee. Ok, motor pun saya dah sengitkan. Kalau korang tengok, saya dah jack bagi sengit. Sebab saya tak buka minyak hitam, tak tukar minyak hitam, sebab minyak hitam yang saya pakai ni baru. Saya baru jalan dalam 200 km, so sangat baru lah. Balik daripada janda baik tu, saya jarang bawa motor sebab hujan. Okay, dah berluang masa, jom kita buka. So bila kita buka ni, minyak akan keluar sikit. Tapi dia tak keluar banyak sebab enjin tak hidup lah. Dia ada, akan keluar yang dekat-dekat sini je. Okay, so korang nak tadah tempat apa bagi minyak hitam tu tak bersepah kat lantai, letaklah kain dan sebagainya eh. Okay, jom kita mula. Minyak keluar sikit lah. Minyak saya pun masih warna merah lagi. Okay, jom kita tengok barang yang ori pula. So barang yang ori pun dia ada satu lubang yang besar. Saya rasa lubang dia sama besar dengan yang barang saya beli ni lah. So saya boleh buat. So rasanya tak ada masalah kot. Okay, so cara laluan dia, yang ini daripada enjin, dia akan masuk ke sini dan dia akan lalu sini masuk kat dalam tengah-tengah filter ni. Okay, so bila kat sini lah dia akan tapis, baru dia masuk ke enjin. Okay, yang daripada enjin dia keluar dekat sini. Okay, tanpa membuang masa, jom kita try terus lah benda ni eh. Thank you.
Okay, so dah siap, saya turunkan jack dulu. Jom kita start, kita tengok minyak masuk ke tak masuk. Bismillahirrahmanirrahim. So far okay. Tadi saya ingatkan dua-dua ni dia selevel tau. Rupanya ni bawah, ini atas. So saya boleh faham kat sini. Maknanya yang sini minimum minyak hitam, yang sini maksimum lah. Okay, so dia memang tak penuh sebab tadi ada lubang kecil tadi tu kan. So kat sini pun korang boleh tengok lah, dia punya minyak masih okay ke ataupun dah kotor ke. So macam ni minyak masih merah lagi. Okay, ramai yang bagi suggestion dekat Facebook, mana yang minta pendapat kan, benda ni okay tak okay. Diorang suruh tukar balik yang original, takut pecah, takut cermin ni pecah dan sebagainya sebab ini panas. Confident sikit nak pakai sebab dia original, made original daripada Vietnam. Okay, let's see, kalau korang takut, benda ni korang boleh bawa letak dalam motor. Kalau pecah ke apa, terus boleh tukar, tak ada masalah. Okay, yang ini saya akan simpan dalam motor lah, untuk safety lah, berjaga-jaga kokok apa ke kan, pecah ke apa ke. So video pendek je, tak ada apa lagi saya nak buat. Sebenarnya saya nak service fork. Saya punya fork ni dia dah lembut sikit. Kalau korang boleh perasan lah, dekat sini dia ada cala sikit, kesan dia dah jejak. So saya rasa saya nak servis, tapi saya dah cuba buat, buat seorang susah lah, sebab dia punya fork tu nak buka pin dia tu susah. Saya pun tak ada alat nak pegang benda tu semua. So saya tunggu kawan saya free lah, nanti saya nak buat berdua dengan dia. Senang sikit, seorang boleh tolong tekan, seorang boleh keluarkan pin. So untuk next project motor ni, macam saya kata, saya nak service fork dia. Lepas tu saya nak tukar dia punya monoshock. Botol-botol ni nanti saya tukar. Saya nak tukar dengan hose kuning sekali. Ada rezeki lebih, saya nak pasang pump botol. Saya nak beli yang kualiti sikit. So lepas tu saya pun ingat nak tukar nombor plate. Nak pakai nombor plate yang bukan macam ni lah. Kalau korang perasan, aduh, exhaust bergesel kat sini lah. Biasa nak masukkan dalam rumah tu semua bergesel. Okay, lain daripada tu saya tak ada benda lagi nak buat. Cuma benda-benda yang saya cakap tadi, nanti yang berkenaan dengan ni saya akan bagi feedback juga, tapi bukan sekarang lah. Bagi saya pakai dalam masa sebulan ke dua bulan, saya akan bagi feedback sama ada dia ok ataupun tak ok. Ok lah guys, saya rasa video sampai di sini dulu. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, subscribe, share dan komen. Saya jumpa korang di lain video. Assalamualaikum.